Selamat datang ke Semesta, Sekolah Menengah Sains Tengku Abdullah yang terletak di Rauk, Pahang. Ini adalah Dewan Ibnu Sina dan ini adalah kawasan sekolah. Apabila memasuki gate, Pondok Gad terletak di sebelah kanan anda. Dewan Ibnu Sina terletak di sebelah kanan. Terus ke hadapan, belok ke kanan. Kiri yang pertama ialah asrama perempuan ataupun Aspuri. Ini adalah dema dewan makan. Di sebelah kanan ini ialah Aspura atau asrama lelaki. Form apa? Form 3. Form 3 Khalif. Ini ialah Aspura atau asrama lelaki. Di sebelah kanan bangunan Zuhal, sebelah kiri ialah Kejora. Ini adalah gate belakang. Kadang-kadang kita kena keluar ikut gate belakang.